Hai. Hai. Assalamualaikum. Atin in the house. Selamat. Hai. Atin nak buat apa ni? Atin nak buat apa kat sini? Ambil abang balik sekolah. Atin nak sekolah tak? Kenapa Atin nak sekolah? Kawan, cari kawan. Nak belajar. Atin besar nanti nak jadi apa? Jadi bomber. Bomber? Nak jadi doktor. Ha? Doktor pula? Doktor? Nak jadi doktor, nak kenapa nak jadi doktor? Nak jadi kawan. Ha? Jadi kawan. Tak, kenapa nak jadi doktor? Nak ajar. Nak cek orang sakit? Doktor macam mana dia buat kerja? Kerja? Ha, doktor macam mana doktor? Apa pula ayah kena cari pula? Cari mana Atin lah. Atin kata besar nanti nak jadi doktor. Ayah, mana abang? Mana abang ni? Tak sampai lagi ni. Oh, itu jumpa kawan kot. Ha? Itu jumpa kawan kot. Jumpa kawan? Haa. Yelah kot. Takkanlah jumpa kawan pula. Betul ni sayang ayah ni? Betul. Cium ayah. Cepat sayang ayah kat pipi. Sayang betul? Sayang peluk lah. Sayang ibu tak? Sayang. Kita nak makan belum tadi ni? Dah. Makan apa? Makan lagi. Sedap tak? Sedap. Lauk apa? Kira 1, 2, 3. Ha? Berkira 1, 2, 3. Empat, satu. Satu. Kembali. Dua. Tiga. Empat. Lima. Kembali. Enam. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Pandailah. Tepuk tangan. One. Eight. Nine. Ten. Apa pula? Oh pula. Ten, ten, ten. Pandai lah Atin. Atin nanti masuk sekolah nak jumpa cikgu tak? Nak. Boleh main cikgu sama-sama? Ke grand. Nanti boleh belajar melukis. Haah. Warna. Lukis apa? Lukis pen. Ha? Pen. Lukis pen. Haah. Lukis pen pula. Okey. Aku macam tulah fikirnya. Mana lu macam ni dah? Oh. Pula tak tahu pula. Atin dah 4 tahun kan? Haa. Yelah. Dah, Lom? Haa? Okey, bye-bye. Bye. Tak nampak lah. Bye. Sudah, bye-bye. Bye. Tak nampak? Oh, sudah. Okey. Bye. Tak nampak lah.